negeri di bawah bayu, kerajaan Sabah alu-alukan lebih ramai kehadiran pelabur dan pelancong luar untuk rancakan ekonomi. Butirannya bersama Rita Aloysius Malik di Kota Kinabalu. Silakan Rita. Baik sahih. Sabah mengalu-alukan kehadiran pelabur dan pelancong dari India ke negeri ini untuk membantu merancakkan lagi sektor ekonomi. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Noor berkata, kerajaan negeri berhasrat mempermudah kegiatan perniagaan termasuk pelaburan dari negara berkenaan bagi mempertingkat kerjasama antara kedua-dua pihak. Hubungan dagang antara Malaysia khususnya Sabah dan India sudah lama terjalin khususnya dalam sektor teknologi komunikasi maklumat, bioteknologi, pembuatan dan perkhidmatan kewangan. Datuk Haji Ji berkata demikian ketika merasmikan majlis sambutan ulang tahun ke-75 Persatuan India Sabah di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datuk Abidin Madingkir turut hadir Pesuruh Jaya Tinggi India ke Malaysia, BN Reddy. Dalam pada itu, Datuk Haji Ji menzahirkan penghargaan atas pengorbanan dan sumbangan masyarakat India di negeri ini, khususnya komitmen Persatuan India Sabah menyemarakkan pembangunan negeri termasuk menjayakan Pelan Halatuju Sabah Maju Jaya. Justru pelbagai bantuan terus diberikan kepada masyarakat India termasuk ketika sambutan di Pavali dengan menekankan dasar keadilan dan kesaksian samaaan tanpa mengira bangsa dan agama kerajaan negeri juga membuktikan komitmen memastikan keperluan pelbagai lapisan masyarakat dengan memperuntukkan sebanyak 54 juta ringgit bagi membantu sekolah mubaligh dan cina serta badan keagamaan bukan Islam bagi tahun 2023. Kumpulan Yayasan Sabah melalui Pusat Kraftangan Sabah PKS menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia MTIB dalam memastikan bekalan rantaian bahan mentah yang mampan. Ia bersempena program penanaman bahan mentah 2023-2026 yang diadakan di Kota Kinabalu. Majlis disempurnakan oleh Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri, Datuk Abidin Madingkir. Menandatangani bagi pihak kumpulan Yayasan Sabah ialah pengarah Yayasan Sabah, Datuk Sri Gulam Haidarhan Bahadar, manakala MTIB diwakili Ketua Pengarahnya, Kamar Zaman Ottoman. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Abidin berkata, program anjuran PKS di bawah program khas anak negeri Sabah akan mengurangkan permintaan terhadap hutan hasil asli negeri sebagai sumber bahan mentah serta memastikan daya maju jangka panjang bahan mentah seperti bulu dan rotan yang merupakan komoditi penting dalam industri kraft tangan. MTIB akan menyediakan perundingan teknikal mengenai pemilihan spesies, teknik penanaman, pembajaan dan rawatan menjalankan kajian dan penyelidikan mengenai bahan, produk mesin dan peralatan serta memberi pengiktirafan kepada peserta perusahaan kecil dan sederhana PKS sijil kemahiran Malaysia berdasarkan pengiktirafan pencapaian terdahulu PPT Aplikasi digital merupakan antara pilihan masyarakat masa kini yang inginkan urusan semudah di hujung jari. Ini termasuk mendapatkan bahan bacaan pada bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Meskipun demikian, masih ada yang gemar dan lebih selesa dengan pembacaan buku fizikal. Laporannya bersama wartawan Zarid Sofia Daud. usaha menjadikan Malaysia negara membaca menjelang 2030, pelbagai inisiatif direncana termasuk melalui Dekad Membaca Kebangsaan DMK. Tidak mahu ketinggalan menyokong objektif DMK, Universiti Malaysia Sabah UMS dengan kerjasama Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Cawangan Sabah menganjurkan pasar buku UMS DBP 2022 pada penghujung November lalu tidak hanya melibatkan penjualan buku, ia turut diisi pelbagai aktiviti pembukuan dan kesusasteraan melibatkan 10 pempamer antaranya Dewan Bahasa Pustaka Brunei Darussalam, UMS Invest dan penerbit Universiti Malaysia Kelantan. Bukan setakat kita memanggil pempamer buku, tetapi kita juga uh... Ada wacana ilmu, membincangkan tentang buku-buku yang baru terbit, ada moderator, kita juga ada program membaca cerpen ya. dan audiens dia bukan sahaja uh, tertakluk kepada pelajar-pelajar universiti, kita juga memanggil orang luar dan juga kanak-kanak eh uh, antara matlamat utama kita ni satunya sebagaimana yang disebut oleh Datuk uh, Dato uh, Dr Ramza tadi kan bahawa sememangnya di Sabah ni kita masih kurang kita masih kurang uh, ruang untuk kita mempromosikan buku-buku uh, khususnya uh, yang di apa ni yang ditulis oleh penulis-penulis tempatan ya Dunia kini terdedah dengan peralihan gaya hidup generasi baru yang turut menyebabkan anjakan budaya membaca bahan bacaan fizikal kepada bahan digital. Namun, bagi penggemar dan penerbit buku fizikal, kepuasan lebih dirasai melalui genggaman bahan bacaan berbanding paparan melalui skrin peranti moden. Justeru, medium seperti pasar buku inilah terus menjadi pilihan mereka pasar buku ini sebenarnya sangat bagus terutamanya pada para apa ini, pelajar dan juga kaki tangan dah, terutama macam saya sendiri Uh, untuk kita menambah lagi ilmu pengetahuan lah. Kalau personally saya lebih suka kepada yang buku yang uh, berbentuk fizikal lah, sebab kalau mungkin lebih orang cakap lebih feel lah kalau kita baca. Dia amat bermakna untuk kami sebagai penulis sebab inilah um, platform yang kami boleh uh, gunakan untuk memperkenalkan buku-buku um, uh, tu tulisan penulisan kami lah. Buku macam ini is very important because what apa yang kita kita hasil adalah leisure reading, adalah berimu, tetapi ada satu sektor lagi, yaitu para industri, they are looking for something. They are looking for something that they can actually use from from the tabetan, especially selepas pandemi ini, the landscape of business, the landscape of economy sudah bertukar. Buku adalah jendela dunia. Melaluinya, kita dapat mengenali dunia, budaya, sejarah maupun input semasa. Digital atau fizikal, kedua-duanya hanyalah medium pengantara antara ilmu dan masyarakat. Zari Sofia Daud, RTM. Jumlah kes baharu denggi di Sabah terus menunjukkan penurunan dengan 39 kes direkodkan semalam yang merupakan penurunan kes tertinggi sepanjang minggu lalu menjadikan jumlah kumulatif jangkitan denggi setakat ini 6190. Kes baharu semalam dicatatkan di Kota Kinabalu dengan 18 kes, Putatan 7 kes, Kudat 4 kes, Tawau 3 kes, Kunak 2 kes dan masing-masing 1 kes di Penampang dan Ranau. Menurut maklumat Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, terdapat 80 wabak aktif denggi yang dipantau di 8 daerah. Daerah wabak aktif tertinggi adalah sandakan dengan 35 lokaliti, termasuk 11 lokaliti hotspot antaranya Kampung Bahagia, Taman Megah Jaya dan Bandar Ramai-Ramai. Ini diikuti Kota Kinabalu 13 wabak aktif, termasuk 6 dikategorikan sebagai hotspot antaranya Indah Permai, Kampung Sembilan Lama dan Taman Seputih. Tawa merekodkan 11 wabak aktif, penampang dan lahat datu masing-masing 4, -masing putatan 2 manakala papar dan sempurna masing-masing 1 wabak aktif. Secara keseluruhan, Sabah mencatat 294 kes baharu denggi sepanjang minggu lepas yang merupakan peningkatan berbanding minggu sebelumnya dengan 229 kes. Baik, sekian perkembangan dari Sabah untuk petang ini. Lebih banyak paparan dalam negeri menyusul dalam berita wilayah. Kembali bersama Sai. Terima kasih berita.